ini adalah full stand yang paling gempak yang pernah saya print. Okey. Kenapa? Kerana bentuk dia seperti kursi kereta, bucket seat kereta tu. Okey. So siapa-siapa yang kaki kereta, yang minat kereta, memang sangat sesuai untuk letak ke atas meja. Okey. So full stand ni saya pecahkan kepada 3 warna, warna merah, warna biru dan warna kuning. Okey, untuk bucket dia warna kuning dan untuk ke frame yang support dia tu warna biru dan frame nak pegang bawah dia tu warna kuning. Okey, sangat menarik. So, walaupun dia sekarang tu di printer tapi full stand ni memang sangat stable. Okey, kita boleh letak horizontal ataupun vertical. So memang sangat stable lah. Okey. So macam mana? Menarik kan?